basta siya. Panama ka pero na yun. Ay, dyan na yun. Diyan mo natin. Royal V. Bagus ah. Alhamdulillah, bagus. Saya satu botol pertama tu dah rasa kesan. Dah rasa? Okay. Puan berapa lama dah makan produk Royal V? Royal V ni dalam bulan 10 tahun lepas. Oh, okay. Kesan dia apa? Boleh cerita sikit tak? Yang seronok sangat ataupun orang lain lah yang makan? Okay, kesan dia. First, saya season, 4 orang semua season. Anak. Wah, badan slim. Siapa nak slim, ikut macam puan ni. Okay, lepas tu? Okay, lepas tu biasalah anak dapat. Memang tubuh selalu rasa lemau, letih, penat. Nak jaga anak kecil-kecil. Lepas tu saya pun ada masalah keputihan. Okay. Okay, sampai kadang-kadang keputihan tu jadi warna hijau. Okey. Lepas tu dah kurang dah sekarang? Sekarang dah kurang. Alhamdulillah. Dah masuk botol ketiga. Nampak perubahan dia? Nampak perubahan. Kalau dibiarkan keputihan serius semingguan, dia akan menyebabkan kita ketidaksuburan dan boleh undang kepada penyakit yang berbahaya sebenarnya. Okey, terima kasih banyak kongsi. Sama. Say Assalamualaikum. Assalamualaikum. Semua pelabur semuanya. Nak jadi stokis ke pengedar ke? InsyaAllah sub stokis coming soon. Sub stokis? Puan kerja ke kat ni? Kerja sendiri. Kelak. Okey, semua muslimah berjaya dalam jamuran tu. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. Amin.